أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقهوا قولي ففهمناها سليمان وكل آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين ويا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ورب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه أجمعين اللهم ارزقني الفهم والعلم والحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين. Kami fahamkan Sulaiman akan dia dan masing-masing kami berikan hukum dan ilmu. Kami tundukkan gunung ganang dan burung kepada Daud dan semuanya itu kamilah yang membuatnya. Ya Allah, Tuhan Musa dan Tuhan Harun, Tuhan Ibrahim dan Tuhan sekalian makhluk, berilah kami rezeki dan faham ilmu dan hikmah dan fikiran denganmu. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih. Tafsir Al-Quran Ustaz Ahmad Suhaji bin Muhammad. Al-Falaq, waktu subuh. Surah ke-113, 5 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Pendahuluan mengenai surah Al-Falaq. Surah Al-Falaq artinya waktu subuh, iaitu surah ke-113 mengandungi 5 ayat dari jenis Makkiyah. Diturunkan selepas turunnya surah Al-Fil. Dia mengandungi pengajaran agar hamba Allah itu memohon perlindungannya dari ditimpa bahaya yang ditimbulkan oleh makhluk-makhluknya yang jahat. Surah ini merupakan salah satu surah Al-Mu'awwidhatain yang dibaca oleh Nabi SAW untuk memohonkan perlindungan Allah bagi dirinya. Tersebut dalam Al-Bahrul Muhit. Sebabnya surah ini diturunkan ada kaitannya dengan kisah Labid bin As-Sam, seorang Yahudi dari suku Bani Zuraik yang telah menyihir Nabi SAW dengan menggunakan sikat untuk menyikat rambut Nabi SAW dan kulit mayang kurma jantan dan benang-benang yang disimpul sebanyak 11 simpul. Tiap-tiap simpulannya telah dicucuk dengan jarum. Perbuatan Labid ini telah menyebabkan badan Nabi SAW sakit, terkena ilmu sihir yang menyebabkan hilang kesedaran. Seolah-olah baginda merasakan ada membuat sesuatu, padahal tidak ada apa yang dibuatnya. Maka Allah pun menurunkan surah Al-Mu'awwidhatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Sebaik saja baginda membaca satu ayat, terbukalah satu simpulan dan terasa dirinya ringan. Sakitnya pun kurang. Sehinggalah selesai 11 ayat dari kedua-dua buah surah itu dibacanya dan terbukalah simpulan benang yang terakhir. Baginda pun dapat bangun dan terasa dirinya segar seolah-olah telah terlepas dari ikatan. Al-Maraqi dalam tafsirnya telah menolak turunnya surah ini dihubungkan dengan peristiwa Nabi terkena sihir yang pada masa itu berada di Madinah. Sedangkan surah ini dari jenis Makkiyah. Ini melemahkan hujah yang dikemukakan itu dan melemahkan pula kebenarannya untuk diterima. Al-Khazin pula menyebutkan dalam tafsirnya adalah diriwayatkan bahawa Nabi SAW menghidap sakit selama 6 bulan dan selama 3 malam sakitnya bertambah kuat. Maka turunlah surah Al-Mu'awwidhatain tersebut. Mengikut hadis Muslim yang diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri bahwasanya malaikat Jibril AS telah mendatangi Nabi SAW yang sedang sakit untuk mengubatinya dengan jampi yang dibacakannya.
Kata malaikat Jibril, adakah Tuhan menghidap sakit? Dijawab oleh baginda, ya benar. Malaikat Jibril pun membaca, Bismillahi arqika min kulli syai'in yu'zika wa min kulli nafsin aw 'ainin hasid. Allahu yushfik. Bismillahi arqik. Dengan nama Allah, saya menjampimu dari terkena sesuatu yang menyakitimu dan dari terkena bahaya setiap diri atau mata orang yang hasad. Semoga Allah menyembuhkan sakitmu dengan menyebutkan nama Allah. Aku menjampimu. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang pengasih lagi penyayang. Qul a'udzu birabbil falaq. Katakanlah ya Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan yang menjadikan belahan cahaya subuh. Huraiannya, Allah menyuruh Nabi Muhammad SAW membaca surah ini, iaitu saya berlindung dan minta dipeliharakan kepada Allah, Tuhan yang berkuasa membelah suasana malam menjadi terang dengan menyinarkan cahaya subuh, sehingga suasana pagi hari ini itu menjadi terang dan lenyaplah suasana kegelapan malam. Allah mengkhaskan sebutan Al-Falaq ini di sini adalah melambangkan harapan bagi orang yang berada di dalam ketakutan, mengharapkan datangnya keselamatan dan kejayaan. Min syarri ma khalaq, dari kejahatan makhluk yang ia jadikan. Ya, ini katakanlah, aku berlindung kepada Tuhan dari bahaya sekalian makhluk, sama ada dari bangsa manusia, jin, binatang buas, serangga, maupun dari segala makhluk ciptaan Allah yang membahayakan. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, dan dari kejahatan malam apabila telah gelap gelita. Wa min syarrin nafathati fil 'uqad, dan dari kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang menghembus menjampi pada simpulan-simpulan. Yang ini, begitu juga aku berlindung kepada Allah dari bahaya pendatang malam apabila kegelapan telah menjelang, sebab di dalam kegelapan malam itulah akan merayap para penjahat dari bangsa manusia dan jin mencari mangsanya. Binatang buas pun keluar dari sarangnya dan serangga keluar dari tempat bersembunyiannya. Pencuri dan perampok akan memulakan gerakan jenayahnya. Kadang-kadang pada waktu malam itu jugalah berlaku kebakaran dan sangat sedikit didapati pertolongan. Kemudian aku berlindung kepada Allah dari bahaya pemain sihir, iaitu wanita-wanita pembuat simpulan-simpulan benang yang ditiup-tiupnya dengan jampi-jampi sihir untuk mendatangkan mudarat dan sakit kepada hamba Allah menerusi sihirnya dan bertujuan mencerai-beraikan antara suami dengan isterinya. Sebenarnya, mereka tidak dapat mendatangkan mudarat kepada seseorang kecuali dengan izin Allah. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat 102 surah Al-Baqarah. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Tiadalah sihir mereka mendatangkan mudarat kepada seseorang jua pun, melainkan dengan izin Allah. Adapun mengamal sihir seperti yang dilakukan dengan meniup-niup simpulan benang ketika menjampinya, itu satu dosa yang besar dan hukumnya haram kerana tujuannya mendatangkan bahaya dan mudarat kepada orang-orang yang terang-terang melanggar hukum-hukum agama. Sedangkan meniup-niup semasa menjampi dengan meminta perlindungan secara syarak adalah lebih baik, kerana dibolehkan melakukannya oleh kebanyakan para ulama yang terdiri dari para sahabat dan tabi'in dan orang-orang yang selepas mereka. Berdalilkan hadis yang diriwayatkan dari Aisyah, katanya bermaksud adalah Rasulullah SAW apabila mendapati salah seorang keluarganya sedang sakit, baginda meniup-niup kepadanya dengan membaca surah Mu'awwidhatain. Wa min syarri hasidin idza hasad, dan dari orang yang dengki apabila ia telah dengki. Yang ini, minta perlindunganlah kepada Allah dari orang-orang yang hasad dan dengki, serta mengharapkan hilangnya nikmat orang lain atau dia berusaha merebut nikmat tersebut daripadanya dan tidak redha dengan pembahagian Allah yang telah ditetapkan ke atasnya. Hanya Allah sahajalah yang berkuasa menolak tipu daya dan usaha jahat yang dirancangkan oleh orang-orang yang hasad
kepadanya lah kita mohon perlindungan, semoga terselamat kita sekalian dari bahaya orang yang dengki dan hasad. Walhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wassalam. Terjemahan Sahih Bukhari Al-Imam Nawawi. Hadis yang 1057. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu katanya, Rasulullah SAW bersabda, janganlah kamu menjual, menyaingi penjualan saudaramu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW melarang orang kota menjualkan barang dagangan orang desa, dan janganlah kamu membohongkan harga barang, dan janganlah seseorang menjual menyaingi harga jual saudaranya. Janganlah menawar sesuatu yang sedang dalam penawaran saudaranya, dan jangan seorang wanita minta supaya diceraikan saudaranya madunya untuk menunggangkan isi bijananya, supaya hak madunya itu tertumpah seluruhnya dan menjadi haknya. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu katanya, seorang laki-laki berjanji akan memerdekakan hamba sahayanya apabila nanti ia sudah meninggal dunia. Ternyata kemudiannya ia membutuhkan sesuatu. Maka hamba saya itu diambil oleh Nabi SAW. Kemudian beliau berkata, siapa yang mau membelinya daripada aku? Maka dibeli oleh Nu'aim bin Abdullah sekian dan sekian. Lalu hamba saya itu diserahkan beliau kepadanya. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu katanya, Rasulullah SAW melarang jual beli habalil habalah seperti yang biasa dilakukan oleh orang-orang jahiliah. Biasanya seorang laki-laki membeli seekor unta hingga unta itu beranak, kemudian anaknya itu beranak pula. Dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu, ia menceritakan bahawa Rasulullah SAW melarang munabasah, yakni melemparkan kainnya kepada yang lain dalam jual beli sebelum dibalik atau dilihatnya kain itu. Dan beliau melarang mulamasah, yakni menyentuh kain yang tidak dilihat. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan dengan tadi mendapat taufik dan hidayah daripada Allah untuk kita amal dan kita sampaikan insya-Allah. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.